Mahkamah Magistrate Batu Pahat menetapkan 22 April bagi mendengar permohonan izin memindahkan kes pembunuhan ibu tunggal Mila Sharmila Samsusa ke Mahkamah Tinggi Muar. Tarikh itu ditetapkan Magistrate Suhaila Syafiuddin selepas pihak pendakwaan mendapatkan laporan forensik. Tarikh permohonan izin itu juga dicadangkan peguam tertuduh Syahril Anwar dan tidak mendapat sebarang bantahan daripada pihak pendakwaan. Pembicaraan sebelum ini berjalan sebanyak 3 kali di Mahkamah Magistrate Batu Pahat. Sebelum itu, tertuduh Muhammad Haikal tiba di Mahkamah Magistrate Batu Pahat seawal 8 pagi dikawal ketat anggota Jabatan Siasatan Jenayah. Turut hadir keluarga Bella serta peguam pemerhati. ...87 individu ditahan selepas disyaki terlibat dalam operasi pusat urut tanpa lesen serta mengajikan pekerja asing tanpa permit menerusi sebuah operasi noda khas. Ketua Polis Johor, Komisioner M. Kumar berkata kesemua suspek ditahan terdiri 68 warga asing dan 19 warga tempatan berumur 22 hingga 64 tahun. Operasi yang disertai seramai 111 pegawai kanan dan rendah itu dilancarkan serentak di setiap kontinjen polis negeri. Antara peralatan yang dipercayai digunakan dalam aktiviti mengurut termasuk kondom, minyak urut dan telefon bimbit bernilai RM8,789 turut dirampas. Kes disiasat mengikut Seksyen 372A dan Seksyen 372B Kanun Keseksaan, Seksyen 107 Akta Kerajaan Tempatan 1976 serta Seksyen 6-1-C, Seksyen 15-1-C dan Seksyen 55B Akta Immigration 1959 Palang 63. 17 individu terlibat kegiatan memberi pinjaman wang tanpa lesen di berkas menerusi Ops Venture di seluruh Johor dari 5 hingga 6 Mac. Ketua Polis Johor, Komisioner Polis M. Kumar berkata tangkapan melibatkan 14 lelaki tempatan dan 3 warga asing termasuk 2 wanita. 5 kenderaan, 26 telefon bimbit, 25 kad bank, 2 komputer riba dan 40 keping salinan kad pengenalan dirampas. Turut dirampas wang tunai berjumlah RM48,366 dan 9 keping cek. Individu yang ditangkap berusia 18 hingga 65 tahun. Kes disiasat mengikut Seksyen 5-2 Akta Pemberi Pinjam Wang 1951. Jabatan Kastam Negeri Sembilan merampas rokok putih dan minuman keras yang diseludup dengan nilai keseluruhan termasuk cukai berjumlah RM13.4 juta dalam 2 serbuan di Selangor pada 26 Februari dan 1 Mac lepas. Pengarahnya Muhammad Hafiz Ishak berkata minuman keras itu dipercayai dibawa masuk ke dalam negara dari Dubai dan China untuk dipasarkan di negara jiran. Modus operandi MO sindiket adalah minuman keras tersebut diseludup dan dipercayai telah dibawa masuk ke negara ini tanpa melalui prosedur penginputan yang sah bagi tujuan penjualan di pasaran tempatan dengan harga yang lebih murah. Dalam serbuan pertama, 2 individu ditahan selepas menemukan 97,200 tin dan 30,392 botol minuman keras pelbagai jenama dan saiz bernilai RM3.2 juta dalam 3 kontena. Manakala serbuan kedua, pihaknya menahan 5 unit kontena dan 2 lori mengandungi 591,000 paket rokok putih pelbagai jenama serta 51,936 tin dan 5,576 botol minuman keras bernilai RM10.2 juta. Seorang pemilik premis bersama 2 pekerja warga asing ditahan bagi mantu siasatan. Seorang maut manakala 10 cedera dalam kemalangan membabitkan sebuah bas persiaran dan sebuah lori trailer di kilometer 220.4 Lebuh Raya Utara Selatan arah utara awal pagi tadi. Menurut Ketua Polis Daerah Alu Gajah, Superintendent Arshad Abu, hasil siasatan, kejadian sekitar pukul 2.30 pagi itu mendapati bas yang bawa 30 penumpang dalam perjalanan dari stesen Larkin Johor Bahru ke Terminal Bersepadu Selatan TBS. Bas itu didapati melanggar belakang lori trailer yang bawa muatan pasir kaca di lorong pertama Lebuh Raya. Kemalangan itu menyebabkan pemandu bas berusia 41 tahun tersepit dan disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian.
10 penumpang bas yang cedera dihantar ke Hospital Tuanku Jaafar Seremban dan Hospital Rembau untuk rawatan. Manakala penumpang yang selamat dibawa ke TBS menaiki bas disediakan syarikat sama. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.